Okay, apa khabar semua? Saya akan teruskan tutorial menggunakan Canva. Jadi hari ini saya nak cerita tentang presentation dengan Canva lah. Presentation. Untuk menggunakan ni, kita boleh upload kita punya PowerPoint dalam ni untuk start ni. Jadi kalau tak ada file ataupun nak create daripada scratch, kita hanya perlu pilih sajalah. Okay, untuk makluman, kita ada presentation sahaja, lepas tu kita ada talking presentation, okay, presentation kita bercakap, lepas tu mobile dan lain-lain lah. Okay, saya nak tunjukkan kita create yang blank saja. Okay, daripada sini blank ni anda boleh pilih jenis presentation yang anda mahukan. Jadi pilih saja mana-mana presentation. Okay, contoh saya ambil inilah contoh. Ambil je lah mana-mana. Okay, saya pilih. Okay, ini. Baik. Ini contoh blank presentation. Lepas tu kita boleh, dalam elemen ni, kita boleh letakkan macam-macam elemen, tables, foto, video, semua dalam presentation malah. Chart juga anda boleh letak. Okey. Contoh saya nak letakkan chart. Saya pilih chart ni dan anda boleh letak di sini sebagai presentation. Okey, dekat sini pula anda boleh, data tu anda boleh ubah-ubah dalam ni. Saya tunjuk contoh, saya ubah data ni. Okey, apa terjadi? Dia akan berubah kat sini lah. Jadi, benda ni dah ada, anda perlu ubah-ubah. Ataupun anda ada data sendiri, anda boleh add sendiri kat sini. Sama ada CSV ataupun menggunakan Google Datasheet. Okey, jadi anda boleh ubah-ubah ikut keperluan anda lah. Alright, di sini pun boleh ubah juga. Anda letak tahun ke apa ke, sama je. So dekat bawah ni dia akan berubah tahun. Okey, itu yang antara dia punya function lah. Okey, dan carta yang ni juga anda boleh ubah macam-macam bentuk lah. Macam-macam bentuk. Yang ni juga anda boleh tukar kepada step by step. Jadi chart ni pun anda boleh ubah dia punya penampilan. Terpulang kepada anda punya ni lah, kesesuaian dalam chart tu. Dan juga tukar jadi pie chart pun boleh. Okey. Okey. Lagi apa lagi gambar ni pun sebenarnya anda boleh ubah juga. Gambar ni contoh fotos. Mungkin anda nak ubah pada yang lain. Ubah sini. Okey, anda masuk je. Macam tu masuk je. Boom. Jadi gambar tu dia akan berubah. Teks juga sama lah. Teks apa semua ni anda boleh letak sendiri. Okey. Dan apa yang bagusnya, presentation anda ni, anda boleh jadikan dia dalam bentuk whiteboard. Caranya ialah anda hanya perlu klik template PowerPoint ni, anda klik kanan, anda klik expand to whiteboard. Anda klik expand to whiteboard. Dekat sini anda boleh buat perbincangan pula. Jadi whiteboard. Dia boleh berubah pula. Contoh,
macam ni kan data. So anda rakan nak komen, okey dia letak komen. Okey, data. Dia komen lah. Dia boleh komen. Jadi anda boleh tengok rakan anda komen kan. Dekat sini hanya klik nama, dia boleh nampak. Okey. Okey. Apa lagi? Dia boleh expand. Kemudian anda juga boleh meletakkan, menjadikan PowerPoint anda ni sebagai orang kata video. Okey, boleh jadikan sebagai video template anda ni. Anda boleh masukkan audio, contoh saya masukkan audio. Okay. Jadi contoh saya berikan. Dia boleh jadi anda punya audio. Okay. Dah habis. Okay, selain itu untuk design anda punya apa ni, anda boleh ubah juga dia punya design ni, macam background, style lah, style ni. Okay, style tak ada pula. Jadi macam-macam anda boleh ubah lah. Okay. Okay, sebab dia style ni dia tak boleh guna bersama whiteboard, so kita tutup dulu whiteboard. Kita klik balik pada klik kanan, kita collapse whiteboard. So dia akan muncul style. Jadi anda nak style apa, anda hanya klik saja. So style anda punya whiteboard akan bertukar. Alright. Okay, saya ingat okay, seterusnya anda boleh klik present. Cuma jenis presentation anda boleh pilih sama ada standard macam ni saja ataupun presenter view. Okay, view notes dengan family slide. Kita boleh tengok sendiri ataupun kita present dan kita record sebagai presenter. Contoh saya klik present and record. Lepas tu saya klik next. Lepas tu saya boleh record lah diri saya sendiri. Okay, go to recording studio. Anda boleh allow lah. Lepas tu anda boleh rekodkan anda punya presentation. Okay. Alright. Jadi ada banyak jenis lah. Kemudian anda share lah anda punya presentation tadi untuk orang lain lihat anda punya presentation. So itu saja untuk tutorial menggunakan presentation dalam Canva. Okay, terima kasih.